A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba bil islam dinana wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasul asyra la ilaha illallah wa muhammadar rasulullah. Amma ba'd. Qala Allah fi kitabil aziz wa latakum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Yang bermaksud sebenarnya ada di kalangan kamu satu pihak, satu kumpulan yang kerjanya mengajak ke arah kebaikan, menghalang kemungkaran, dan sungguhnya mereka itulah kumpulan-kumpulan yang berjaya. Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dimuliakan Tuan Moderator kita Ustaz Azri, rakan-rakan ahli panel, Ustaz Zahar dan juga Dr. Aziz Bari, yang berhormat Dr. Mahmud Yusnan, Timbalan Pengerusi Tuan Kuasa Pembangunan Islam Dakwah Penerangan dan Hubungan Serantau, Datuk Muhammad Rahim selaku pengarah Jabatan Dakwah Islam Kelantan, khususnya kepada semua pimpinan-pimpinan rakan kita yang berhormat daripada Johor, Ustaz Abdullah Hussein, dan pegawai-pegawai kanan, khususnya kepada semua hadirin-hadirin umat Allah sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini saya sebenarnya terpaksa menggantikan dalam keadaan yang agak tergesa-gesa menggantikan Dr. Muhammad Fadli berkenaan dengan persiapan kerajaan negeri khusus berkaitan dengan hudud. Setakat yang saya gariskan ini, terdapat beberapa perkara yang berkaitan dengan persiapan kerajaan negeri khusus. Setelah tadi kita mendengar bagaimana Dr. Aziz Bari menerangkan bahawa bukan soal undang-undang tetapi soal political will yang menyebabkan sama ada boleh berlaku atau tidak pelaksanaan hudud di Malaysia. Jadi berhubung dengan perkara ini, berkenaan dengan persiapan daripada sudut undang-undang, sekiranya dan kita telah pun menerima mandat daripada rakyat. Pertama, dalam undang-undang ini dia ada yang dipanggil undang-undang substantif, iaitu kandungan undang-undang secara jelas. Kalau disebut hudud, apakah kanun acara jenayah syariah 2 yang telah diperincikan, dan undang-undang ini sebenarnya telah pun digubal oleh kerajaan Kelantan sebaik sahaja menerima mandat pada tahun 1990. Kita ada undang-undang khas berkaitan dengan kandungan substantif, apa itu hudud. Yang kedua, berkaitan dengan persediaan kita daripada sudut prosedur, apakah acara ataupun acara pentadbiran, bagaimana kita nak melaksanakan undang-undang jenayah ini di negeri Kelantan. Dan yang ketiga, berkenaan dengan acara ataupun dipanggil undang-undang keterangan, adakah undang-undang keterangan yang ada dalam negeri kita ini sudah sesuai, sudah cukup, sudah mantap untuk kita laksanakan jenayah syariah di dalam Malaysia ini, khususnya di Kelantan. Bila disebut tentang perkara ini, terdapat beberapa komponen khusus untuk kita laksanakan undang-undang syariah di negeri Kelantan. Pertama, undang-undang. Yang kedua, kerajaan bersedia atau tidak. Yang ketiga, sistem pentadbiran. Yang keempat, kaki tangan. Yang kelima, kemahuan untuk melaksanakan syariah. Yang keenam, masyarakat yang inginkan syariah. Yang pertama, kita sudah siap. Walaupun terdapat beberapa perpindaan yang mungkin perlu dibuat setelah kita mendapat pandangan daripada seluruh negara berkenaan dengan kanun acara jenayah syariah 2 yang telah pun kita bentangkan. Yang kedua, kerajaan telah pun, dalam kata lain, bersedia bukan hanya daripada sudut bercakap, tetapi hari ini alhamdulillah Menteri Besar baru kita telah pun meluluskan dalam persidangan Dewan Undangan Negeri yang baru 3 minggu lepas kita jalankan, iaitu satu bajet telah diluluskan oleh kerajaan negeri berjumlah RM1 juta khusus untuk persediaan bagi infrastruktur di Mahkamah Syariah ke arah pelaksanaan dan penguatkuasaan hudud di Kelantan. Yang ketiga, daripada sistem pentadbiran. Kalau dilihat daripada sistem pentadbiran seluruh Malaysia, terdapat 574 pegawai penguatkuasa di seluruh Malaysia. Di segi negerinya, Kelantan mempunyai 86 orang penguatkuasa dari sudut undang-undang Islam, yang kedua tertinggi di Malaysia. Jadi dari segi persediaan di kalangan kaki tangan sudah ada. Walau bagaimanapun, suka saya jelaskan, daripada 86 orang ini, majoriti berada di bawah grade S17 hingga 27, yang kebanyakannya ramai juga tidak mendapat pendidikan agama secara direct khusus untuk kepakaran dari sudut hudud. Dan dalam masa yang sama, saya juga nak maklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, di Kelantan hari ini alhamdulillah, berkat daripada kita minat kepada agama ini alhamdulillah, di sudut pendaftaran peguam syar'i di Kelantan, saya dimaklumkan oleh pengerusi Persatuan Peguam Syar'i Negeri Kelantan, terdapat 300 orang peguam syar'i yang telah pun berdaftar di Kelantan, dan 50 daripada mereka adalah peguam-peguam yang sangat aktif.
Dan kebaikan peguam ini adalah peguam yang mengamalkan undang-undang syariah di mahkamah syariah dan juga di mahkamah sivil. Jadi di sudut persediaan daripada kaki tangan ataupun pihak swasta, kita nampak sudah ada jalan yang seterusnya baik bertentangan kemahuan. Dalam konteks hari ini, alhamdulillah saya melihat beradanya kita pada hari ini, antara pendekatan yang dibuat oleh Kerajaan Kelantan ialah melaksanakan sambutan Hari Hudud, dan secara detailnya, secara khususnya Kerajaan Kelantan di bawah Yayasan Islam Kelantan telah pun menggubal silibus khusus untuk jenayah hudud kepada pelajar-pelajar di sekolah menengah Yayasan Agama Islam Kelantan di tingkatan 2. Tingkatan 2, pelajar-pelajar sekolah agama seluruh Kelantan dah belajar soal hudud. Walau bagaimanapun di peringkat sekolah menengah, ini bukan berada dalam bidang kuasa kita. Kita difahamkan mereka ada belajar tentang hudud, iaitu khusus untuk zina di peringkat sijil tinggi agama Malaysia saja. Maknanya belajar sampai stam, baru mereka belajar tentang undang-undang jenayah syariah Islam. Itu pun khusus untuk jenayah zina yang mungkin bagi mereka ada relevan, kerana kuasa ini mungkin agak berkaitan dengan orang Islam di bawah jadual ke-9. Ya. Jadi ini yang berlaku. Begitu juga ada disebut sedikit sebanyak dalam syariah Islamiah, pengenalan sahaja untuk peringkat hudud di tingkatan 5. Tingkatan 5 ada pengenalan hudud, di bawah tingkatan 6 stam zina sahaja, tapi di sekolah Islam Yayasan Islam Kelantan tingkatan 2 kita dah detailkan tentang bagaimana kesalahan-kesalahan hudud dengan menggunakan berdasarkan pada kitab Fathul Qarib. Yang kedua, persediaan yang dibuat Kelantan ialah pelantikan ahli dan kuasa teknikal kerana acara jenayah yang telah pun disebut tadi. Seramai 19 orang telah pun dilantik secara teknikal untuk mengkaji secara serius bagaimana pelaksanaan ini harus dibuat, dan alhamdulillah jawatan kuasa ini telah pun bermesyuarat beberapa kali, dan di peringkat brainstorming mereka telah pun membuat bengkel-bengkel khusus memanggil peguam-peguam daripada pelbagai bidang khusus untuk mengkaji benar-benar adakah kita mampu untuk buat perkara ini di peringkat kerajaan negeri. Kerana kita lihat keberangkalian kita sekarang sebagaimana tadi yang telah pun dibuka oleh Dr. Aziz Bahari, kita boleh buat satu perkara. Pertama, negeri Kelantan laksana syariah tanpa kerajaan persekutuan. Yang kedua, adakah kita kerajaan persekutuan setuju untuk laksana syariah dalam negeri ataupun negara? Yang ketiga, adakah kerajaan persekutuan akan laksana syariah tanpa kerajaan negeri? Karena dalam minggu lepas, daripada 25 hari bulan Oktober, seorang pakar undang-undang juga daripada UIA membentangkan bahawa untuk hudud ini perlu kepada kuasa penggubalan di peringkat parlimen untuk dilaksanakan undang-undang hudud tanpa melibatkan kuasa-kuasa negeri, kerana ini berada di bawah bidang kuasa kerajaan pusat. Jadi kalau kita mengambil keberangkalian yang pertama, iaitu kerajaan negeri laksanakan syariah tanpa persekutuan, adakah perkara ini boleh jadi kenyataan? Jadi ini memerlukan satu pendekatan baru kepada pihak kerajaan negeri, di mana jawatan teknikal telah pun dengan sedikit sebanyak cuba untuk melihat keberangkalian ini kita buat, kerana kita ingat bagaimana yang diberitahu oleh mantan Menteri Besar Kelantan, Tok Guru kita, bahawa surat telah pun dihantar kepada kerajaan pusat, jawapannya duka cita. Jadi kemungkinan dalam konteks pada hari ini, saya rasa saya mahulah mencadangkan kepada kerajaan negeri untuk sekali lagi kita menghantar surat kepada kerajaan pusat, tanya kali kedua. Ini surat baru pula, 2013. Ya, 2013, kerana saya difahamkan, kalau kita lihat hari ini, kita punya data pun statistik daripada, kalau kita puan-puan tuan-tuan boleh semak dalam internet, kadar ataupun kadar jenayah seluruh negara, Malaysia mempunyai kadar jenayah ini 67.75, berada di kedudukan 109 daripada 118 negara. Kita negara yang 109 paling teruk dalam dunia kadar jenayah kita. Kalau hak bilia 118, kita duduk nombor 109. Jadi di tahap kes-kes tembakan, kes-kes penyembelihan, kes-kes jenayah indeks, seluruh negara meningkat. Saya rasa tidak ada sebab untuk kita fikir kali kedua, dan kita lihat juga bagaimana kerajaan Malaysia telah pun sebut dalam sesi yang lepas tentang NKRA, iaitu National Key Result Area, kerajaan akan menekankan untuk pengurangan indeks jenayah, di mana hari ini pengurangan indeks jenayah telah pun dibuat, dengan mana kerajaan menempatkan antara usahanya ialah hotspot-hotspot
pondok-pondok big polis yang berada di seluruh negara. Ada pondok-pondok tepi jalan, ada kadang-kadang ada polis, kadang-kadang tak ada polis itu. Itu adalah antara langkah untuk NKRA pengurangan jenayah. Walau bagaimanapun dalam konteks hari ini, bagi pihak kerajaan negeri, saya memohon agar pihak kerajaan pusat duduk bersama dengan kerajaan negeri untuk melihat secara bersesama. Maknanya kalau dapat postmortem daripada pengurangan indeks jenayah yang telah pun mereka sebut, ini harus dilihat daripada kacamata syariah. Sebab dalam konteks Islam, yanhauna 'anil munkar bukan maksud tangkap, tapi maksud cegah. Islam pendekatannya ialah al-wiqayah khairun minal 'ilaj. Mencegah lebih baik daripada merawat. Kita bukan nak tubuhkan serenti lebih banyak, tapi kita nak pastikan rakyat kita hidup dalam keadaan selamat. Jadi kalau kita lihat juga dalam keadaan selamat, di seluruh dunia ini, negara Malaysia berada di kedudukan yang juga mendukacitakan. Dan kalau saya nak baca kepada tuan-tuan dan puan-puan, 10 negara yang dianggap paling selamat dalam dunia ini, pertama New Zealand, yang kedua Tuvalu, yang ketiga Iceland, yang keempat Norway, yang kelima Denmark, yang keenam Ireland, yang ketujuh Australia, yang kelapan Sweden, yang kesembilan Austria, yang kesepuluh Finland. Kalau kita nak kira Malaysia ni kedudukan kebahagiaan dia dari keselamatan ini berada di kedudukan ke-56 dalam ranking dunia, di mana Singapura berada di kedudukan 30 dan Thailand kedudukan 36. Jadi kalau kita kira daripada sudut kebahagiaan, kesejahteraan, keselamatan, negara kita semua duduk bawah. Tak usah kira pendapat tel lagi lah. Hok bahagia, hok selamat ni, hok tak pakai undang-undang kita ni, selama ni ini yang berlaku. Dan kita minta ini dibuat secara saintifik. Begitu juga kita lihat bagaimana dalam minggu lepas ya, Presiden PAS Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang menyebut bahawa dalam sistem demokrasi, tadi disebut tentang demokrasi dan politik, dalam sistem demokrasi kita ini berperang dalam bentuk civil. Kita akan menghalau orang daripada dekati dengan kita, kita hambat. Tapi berperang demokrasi, kita nak tarik orang yang mari ke arah kita. Makin banyak sokongan datang kepada PAS, makin mudah untuk kita laksanakan undang-undang ini dengan dua strategi. Strategi yang paling penting ialah memaklumatkan rakyat. Hari ini kita pergi ke sekolah-sekolah YIK, kita ajar dari tingkatan dua. Kita buat seminar-seminar. Makin banyak seminar yang dibuat, makin intensif, kita lihat seluruh negara makin orang faham apa itu hudud. Hari ini kenaikan harga gula diumumkan naik 34 sen. Kerana pengurangan subsidi. Tapi betul-betul dekat luar sana naik dah 50 sen. Tetapi kerana rakyat Malaysia tak sedar. Yang sedar yang selit politik. Jadi naik 34 sen, naik 50 sen tak ada apa-apa. Sebab bila rakyat tak ada maklumat, naiklah berapa riyal pun tak ada satu. Hok gusar ni orang apa-apa. Sama juga dengan hudud. Bila mereka tak faham hudud, mereka akan menentang hudud. Tapi bila mereka faham hudud, pemahaman, pemerkasaan, seminar, bengkel harus diperbanyakkan. Kerana bilangan sekolah agama yang ada di Kelantan hanya 93 buah. Berbanding dengan sekolah menengah dan sekolah kebangsaan, saya difahamkan jumlahnya melebihi 200 buah. Jadi hok tak pahe, dengar hok pahe, ramah hok tak pahe. Jadi ini perlu kita kembangkan di peringkat bawah. Dan begitu juga hari ini kerajaan telah pun menjadikan bajet untuk mahkamah jenayah syariah dan juga infrastruktur. Alhamdulillah tadi disebut negeri Brunei telah pun alhamdulillah menjadi antara negeri yang telah pun mengisytiharkan. Dan sukacita saya nak sebutkan di sini, di seluruh dunia terdapat 14 negara yang telah pun melaksanakan hudud secara total, iaitu di pertama di Mauritania, yang kedua Sudan, ketiga Afghanistan, yang keempat Iran, kelima Iraq, keenam Maldives, ketujuh Pakistan, kelapan Qatar, kesembilan Saudi, kesepuluh Yaman, kesebelas Nigeria, ke-12 UAE, ke-13 Aceh sebagai sebuah negeri otonomi dalam Indonesia, yang ke-14 adalah Brunei. Jadi kalau kita buat pun, kita bukan negara yang pertama. Kita ada dah 14 orang yang telah melaksana. Cuma dalam konteks Malaysia, kita mengambil pakai pendekatan demokrasi. Kita mahu bila kita laksanakan, rakyat akan terima, rakyat akan bahagia. Kerana yang penting bukan orang yang kita nak tangkap, tapi keselamatan, kesejahteraan rakyat yang kita mahu jadikan satu tanda aras. Bukan kita akan berbangga bila kita buat hudud, oh ramai gak bubur lejar. Sebab bukanlah ibu bapa yang baik kalau dia berbangga bila anaknya dipukul kerana salah. Tapi berbanggalah seorang bapa yang ada 20 anak, kau 18 orang anak, kau 12 anak, kau semuanya berjaya.
Dan kita mahu undang-undang yang ada sebagai undang-undang pencegahan, bukan undang-undang hanya sekadar untuk menghukum. Begitu juga dalam konteks ini, saya juga ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan kalau dilaksanakan dalam masa yang dekat untuk pelantikan jawatankuasa peguam syar'i khas untuk menyemak acara keterangan dan acara pentadbiran, kerana setakat ini mereka ditempatkan di bawah jawatan teknikal. Kemungkinan bagi pihak ataupun bagi tujuan pelaksanaan secara serius jawatan kuasa khas di peringkat peguam syar'i ini perlu ditubuhkan di peringkat negeri. Begitu juga dengan penambahan, ini juga memerlukan bajet, pegawai undang-undang contohnya hakim, pendakwa, pegawai sokongan, penguat kuasa di Jabatan Hal Ehwal Agama Islam. Jadi pengarah ada kat sini, mungkin perlu buat kajian khas berapa orang yang kita perlukan penguat kuasa, berapa orang kita perlukan bahagian pendakwaan yang secara khusus sama ada kita boleh buat diploma undang-undang Islam, kita buat antara KIAS dengan UKM ataupun KIAS ITD dengan UIA yang kita boleh buat secara khusus untuk kita memastikan semua pegawai-pegawai kita benar-benar mahir tentang undang-undang ini bila dilaksanakan. Kerana bila saja kita nak laksanakan undang-undang ini, kita bukan hanya perlu kata nak laksana, tetapi kita juga perlu pastikan ada mekanisme untuk maklumat, ada mekanisme untuk aduan, ada mekanisme untuk tindakan yang memerlukan bukan hanya satu percakapan, tetapi SOP, prosedur secara terperinci. Begitu juga dengan kita mahu, dan insyaAllah Alhamdulillah di peringkat Kelantan, semasa kita buat hudud dulu, kita buat pengumpulan undang-undang, telah dapat pakar-pakar. Walau bagaimanapun, kebanyakan pakar-pakar yang kita rujuk dulu telah pun meninggal dunia. Pakar yang kita rujuk di Brunei telah meninggal dunia, pakar yang kita rujuk daripada negara Arab juga ramai telah meninggal dunia. Jadi kita juga insyaAllah perlu melantik pakar rujuk undang-undang syariah negeri Kelantan dengan secara terbuka supaya dapat diketahui siapakah yang akan menjadi panel pakar rujuk sekiranya undang-undang ini dapat dilaksanakan dalam masa yang mungkin dekat. Dan yang seterusnya lagi, kita juga insyaAllah kalau tak dapat ke sekolah-sekolah biasa ini, pastikan dalam subjek untuk ataupun silibus pendidikan halaqat memasukkan secara terperinci undang-undang jenayah syariah untuk dibentangkan kepada masyarakat secara mudah. InsyaAllah Alhamdulillah bersama kita Ustaz Abdullah Hamid Razak yang merupakan pengarah halaqat mungkin boleh bentangkan secara lebih mudah bagaimana hudud ini difahami di peringkat masyarakat, sebab tanpa pemahaman orang akan takut. Dan yang terakhir yang saya nak sebut sini, kalaulah dapat kita pastikan kerajaan Malaysia ini boleh memberikan sokongan kepada kita untuk pelaksanaan undang-undang, kerana dari sudut-sudut federalismanya sepatutnya kerajaan pusat menjamin tidak ada diskriminasi dalam hubungan dengan kerajaan negeri. Yang kedua, kerajaan pusat sepatutnya menjamin tidak ada diskriminasi agama dalam hubungan dengan negeri. Setakat ini kita minta lebuh raya pun ditak bui, kita minta pelabuhan pun ditak bui, kita minta stadium pun ditak bui. Jadi hak setakat ni, hak mitok tu semua tak bui, kita mitok royalty pun dia tak bui. Jadi dah sebab dia tak bui belakang saat ni, tak apa, insyaAllah kita ada pakar undang-undang bersama-sama dengan kita. Dan saya minta juga doa daripada semua rakyat untuk kita pastikan bahawa enactment kanun jenayah syariah 2 yang telah pun kita luluskan ini dapat kita laksanakan setelah kerajaan negeri mengambil 9 langkah yang telah pun saya sebutkan tadi. Dan daripada sudut rasionalnya, setakat ini kerajaan Malaysia, mereka telah lupuskan ISA. Dia lupuskan ISA, dia ganti dengan SOSMA, satu akta baru untuk mencegah para penjenayah berat. Kalau mereka ini boleh ditangkap dan ditahan selama 2 tahun tanpa bicara. Tapi hari ini, kau buat SOSMA, kau pelik. Sehari 45 hari ngamuk. Jadi nak oyaknya, sebenarnya dah sampai masa kepada kita. Cuma yang paling penting kepada kita, kita harus bersedia di semua peringkat untuk transformasi penambahbaikan pentadbiran undang-undang syariah di semua peringkat, di semua level. Jadi hari ini Alhamdulillah baiklah ni. Ada pelajar sekolah, ada guru, ada pegawai-pegawai, ada jabatan-jabatan yang berbilang jabatan, insyaAllah. Sebab untuk pelaksanaan undang-undang jenayah syariah 2 ini, dia tak boleh hanya kefahaman di peringkat peguam ataupun di peringkat mufti sahaja. Jadi insyaAllah peringkat kerajaan negeri, pendidikan kita buat secara berterusan, undang-undang dah ada, kaki tangan kita telah tambah, dan kita Alhamdulillah dapat juga sokongan daripada peguam syar'i. Bajet kerajaan negeri telah pun sediakan. Jadi hari ini insyaAllah kita doakan, sebab ini kerajaan, dia bukan
benda yang mudah untuk kita gerak, dia mesti nak gerak tu dia kena siap belako. Maklumat saat ni, aduan, mekanisme, semua kena bergerak dan insyaAllah kita insyaAllah pada dalam masa yang kita mungkinlah sebagaimana tadi diberitahu oleh Dr. Azib Bahri, kalau banyak orang panggil dia untuk hudud ni, insyaAllah makin mempercepatkan kita untuk dapat laksanakan di peringkat kerajaan negeri, kalaupun tak diberi kebenaran oleh peringkat pusat. Tapi kalaulah PRU ke-14 ni kita benar sungguh, kemungkinan lah boleh buat peringkat pusat, kalau mudah. Yang paling penting kita mahu jenayah syariah ini diperkenalkan, diterima, bukan niat untuk menghukum tapi niat untuk mendidik, kerana wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humudz zalimun. Siapa yang tak berhukum dengan hukuman Allah, maka dia ini orang yang dikategorikan oleh Allah, Allah Taala kata orang ini zalim. Jadi kita tak mahulah sebagai orang Islam, kerajaan negeri Kelantan sebagai sedaya yang mungkin telah pun cuba untuk berada dalam real yang betul untuk melaksanakan undang-undang Islam secara syumul. Dan saya sikit nak sebut, baru minggu lepas alhamdulillah kita telah pun melaksanakan satu lagi polisi kerajaan Islam Kelantan untuk ke arah amar ma'ruf nahi mungkar ini, dengan kita meluluskan undang-undang yang kita panggil polisi ihdad, iaitu memberi cuti kepada isteri-isteri yang kematian suami dalam masa perkhidmatan dalam kerajaan negeri. Ini juga antara langkah-langkah yang kita buat, sebab kalau tak boleh buat semua, kita buat sikit-sikit dulu. Kita buat mana mudah. Jadi insyaAllah saya yang mampu saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.